Hello, Assalamualaikum. Ini kali pertama kami datang ke bazar seawal ini. Ya, sekarang ni pukul 3 petang. Oh, tak ada. Pukul 4.30. Oh, 4.30. Okey, jadi anda bersama kami dalam Sinar ETA Terjah Bazar Ramadan. Okey, baik. Jadi hari ini kami bukan berdua sahaja. Kita ada tetamu istimewa lah. Betul. Untuk ganti khabar Roy. Nampak tak dia menyusup-menyusup? Kita bersama dengan, wow, entrance. 3, 2, 1, Dina Nazir. Jadi untuk hari ini kita datang bazar ni bukannya saja-saja nak membeli belah. Betul. Kita ada challenge. Dengan kita mengeluarkan duit kita untuk belanja ke? Ah, betul lah. Ah. Bila lagi kita nak sedekah? Inilah betul masanya. Oh, okey. Amal jariah. Okey, jadi kita bagi tetamu jemputan, kita pilih dululah. Tiga. Jangan satu. Jenguk. Satu. Oh, ada. Dua. Mana envelope-nya? Dia kertas je lah. Inilah envelope-nya. Astro Radio Sinar Bahad. Satu. Dua. Tiga. Okey, jom. Let's go. Let's go. Okey, kita ada tiga envelope ni. Satu, dua, tiga. Kita nak kena belanja orang yang datang kat bazar ni. Dia kena pilih. Lepas tu kita kena belanja makanan yang dia pilih tu. Kalau tak ada makanan tu, kita kena cari alternatif. Contohnya kalau nasi kerabu, kita kena cari nasi selasa. Kan? Jom kita cari korang. Awak ambillah di antara satu. Tengah-tengah. Okey. Belanja ayam percik. Tapi kalau ayam percik tak ada, lebih kurang macam bakar-bakar kita belanja sate. Bil mereka berapa? Berapa kakak saya stres ni? Saya ada 15 minit je. Dalam. Saya ada 15 minit je. Okey, ngam. Ngam. 59. Okey, ngam. Okey, satu settle. Ayam percik tak ada tapi sate ayam ada. Okey. Okey. Terima kasih. Thank you. Enjoy selamat buka. Jadinya hari ini kita orang ada challenge. Kita orang kena belanja pengunjung bazar Ramadan. Jadinya siapa nak belanjalah nanti boleh. Ah, tapi nanti kena pilih. Tapi kita the middle one. Okey, middle one. Sweetest one. Let's see. Belanja kuih muih. I don't eat kuih. Alah. Okey, tak apa. I believe it's for you. Is it okay? Kalau macam tu kita share. Kita share. I take ah, okey, you take some and I take some. Okey. Aunty Jamilah nak roti jala. Okey, let's go. Senang je, kena pilih satu kat sini. Makanan yang ataupun minuman yang ada kat sini, saya kena belanja. Belanja tau. Ni tak ada trik. Sorry, Ustaz. Dia tak faham kalau cepat sebab dua orang Filipin. Oh, Filipin. Senang dia. I belanja you. Okey. Pilih satu. It's okay. Belanja. Okey, air balang. Jagung. Adik nak apa? Okey, air biko satu, air jagung satu and satu tu berapa bang? 5. Lima. Nampaknya pemilihan yang betul lah. Okey, thank you. Thank you so much eh. Okey, apa dia dalam tu? Murtabak. Kakak nak murtabak daging 3. Ha. Okey awak. Sama buka. Okey mai siapa bacakan. Nasi campur. Assalamualaikum. Okey. Ah, terima kasih. Kenal. Okey, nak satu ayam peha dengan satu lagi keli. Tapi siapa nak mention siapa menanglah cabaran ni. 14. Kalau sempat 14. Lagi. Insya-Allah, insya-Allah. Okey. Kita 4. Okey. Allahuakbar. Okey kak. Okey ucin. Selamat menyambut Ramadan. Terima kasih. Okey akak, jumpa lagi. Pilih mana? Kiri kanan. Kiri tempat saya. Ah, sorry, tak apa? Ah? Kanan. Okey ambil. Belanja sate. Okey, saya sebenarnya tak familiar. Sate kat mana? Sate apa yang awak minat? Daging selai. Berapa bang kak? RM12. Eh kak, semoga perniagaan semakin maju kan eh. Next time saya datang bagi free tau. Okey, terima kasih tau. Selamat buka tau. Eh, ada ucapan tak untuk peminat-peminat? Mungkin kalau awak tak dengar Sina, mungkin dengar Sina lepas ni. Oh, saya dengar Sina. Dia dengar Sina. Tak kenal saya? Memang tak kenal lah. Sebab itulah saya belanja diorang. Okey, terima kasih eh. Nak balik dah eh. Okey, selamat. Sam ni. Ha? Selamat buka. Siapa belanja? Sudi tak? Ah, okey. Sekarang kita tengok apa benda yang ni. Siapa pun tak tahu apa. Belanja roti John. Roti John. Mana roti John? Awak ada kena tumbuh. Abang, saya tahu saya kena beratur tapi saya nak order dulu boleh? Ah, janganlah dulu. Bukan dulu. Okey je. Aki, nak ayam ke daging Aki? Okey, abang nak satu daging. Special ke biasa? Special.
Mantap. Okey, dah siap dah? Dah siap dah. Payam. Okey, berapanya? 8. 8, okey. Terima kasih. Selamat menyambut Ramadan. Terima kasih sebab bagi siapa menang. Eh, I menang ke tak? Oh, selamat buka, okey. Sihat-sihat, okey? Alright, oh my. Roti kebab. Abang makan kebab? Makan. Okey, kat mana ada kebab? Mana kalau tak ada kebab macam ni? Abang nak makan apa? Apa-apa je kalau nak belanja. Alah, ha? Satu set RM5. Abang beli dua set. Untuk abang ni, dua set untuk saya. Mana nampak dia orang tak? Nampak dia orang tak? Kita boleh QR ke, Mak? Boleh. Mandangkan kita hampir kautim. Tak abang dapat je. Sebelum berita ni, kita kautim. Okey, memandangkan saya dah settle. Saya tak tahulah yang lain dah settle ke belum. Memandangkan saya dah settle. Saya rasa saya nak cari kebab juga. I got this one. This is actually a food list. So, I need to treat you guys to buy you some food. But since I already have three, these two already been picked up by others. So, just only one left. So, fortunately, you guys are getting this one. Mine special? Yes, yeah. Okay, I'm not so good in English. You guys understand Malay? Sedikit. Sedikit. Senang kerja. Berpeluh nak cakap English. Rupanya pahit tu. Oh, beranjam mie. Beranjam mie? Atau mihun. Okey, saya ada kawan saya. Ha, dia nak try. Tak apa. Awak tak kena kecek English lah, Pak. Biar saya yang kecek. One pedas or one okey. Satu pedas atau tak pedas. Jadi faham cakap Melayu tau. Ha, jangan anjing-anjing. Alright. Thank you guys. Enjoy Malaysia. Terima kasih. Hopefully be a wonderful day. Can I nak minta wish like selamat hari raya. Selamat raya. Happy Ramadan. Kita menang ni. Menang di tempat yang terakhir. Saya orang pertama sampai. Ha. Tapi saya tunggu orang lain sampai. Tak sampai-sampai. Saya pergi cari balik semua orang. Yeah. Ha, sebab apa? Saya nak make sure korang celebrate saya punya kemenangan. Eh, tapi best lah. Best lah. Saya jarang belanja orang. Tapi bila belanja orang-orang kan. Saya rasa saya macam dapat orang pelik-pelik hari ini. Dia tak pelik. Dia luar kebiasaan. Yang first, saya jumpa orang Filipina. Oh, foreigner. Attack foreigner. Dia aim yang, foreigner. Yang second tu kebetulan lah eh. Bukan nafsu ke apa eh. Yang ketiga tu saya memang saya gamble. Macam mana awak awak approach dia? Weh, jangan cakap. Tu. Kalau dalam kamus hidup saya, ada 500 patah perkataan English. Okay. Saya dah guna 410. Yang saya tak guna, please, thank you. Adalah semua macam civilization semua guna. Weh, accommodation. Ha. Siapa mengungguli, which is siapa complete within 14 minit 30 saat. Apakah, cuma yang lagi dua orang tu kita kehilangan. Distracted yang... lah, distracted. Tak tahu masalahnya orang yang ikut kamera aku tak cakap aku kena patah balik kan. Tengoklah timeline sendiri. Aku tak sampai 2 minit kan. Aku kena sebab aku puasa. Aku tak buka je tadi. Tapi so far hari ni. Tengok, 5 minit je. Dina 5 minit je. Tapi tak suruh Dina patah balik kenapa? Sabar. Tak payahlah. Menang-menang pun paling banyak makanan tau. Macam mana hari ni guys, pengalaman? Best! Best. Ada apa mata kucing? Best. Best tapi macam berpeluh lah. Tapi Alhamdulillah. Jadi saya dah biru tau. Boleh kita balik? Tak. Jangan nak balik eh. Kejap, korang dah beli, aku tak beli apa-apa lagi. Tak ada lagi. Okay? Eh dah lah. Okay, so yes, kita thank jumpa you so bazar lain pula. Bye. Kita pergi bazar mana lepas ni? Saya ikut lepas ni, boleh? Let's go! Tetamu jemputan. Tapi make sure jangan kita orang kena cari you lagi dekat hujung bazar. Tapi kata memang dua challenge kan? Okay, so yes, kita jumpa lagi.